Yuk, tepuk tangan yuk. Kosong-kosong. Yuk, tepuk tangan. Satu. Emang boleh gak sini? Dua, kosong. Grogi, grogi. Grogi. Tadu, yuk. Siap. Dua, kosong. Tiga, kosong. Tepuk tangan yuk. 3-1 poin. Wih, ntar dulu. Siap, Pak Erwin? 3-1. Pindah 1-4. Itu, 1-4. Sebentar. Siap, Pak Adi siap. Yuk. Poin 1-5. Dua, lima poin. Dua, enam. Dua, tujuh. Dua, tujuh. Tiga, tujuh, pindah. Pindah. Delapan, tiga. Siap. Net. Santai. 8-3. 8-4. 8-5 poin bagus. Out. 9-5. Ingat bagus ini bukan kayu mejanya. Net. 9-5. 9-6 pindah bola 6-9. 6-0. Enam sebelas. 7-11. 8-11. Pindah 12-8. 13-8. 13-9. Tiga belas sepuluh. Tepuk tangan yuk. 13-10. 14-10 poin Pak Joko. 14-10. 15-10 pindah. 10-15. 10-15. Wih. Sepuluh, 16. 11-16. 12-16. 13-16. Satu lagi. Habisin, Win. 14-16, pindah. 16-14. 16-15. Yuh, rame. 16-15. Out. 17-15. 18-15. Ini. 18-15. 18-16. Poin. 19-16. Pindah. 16-19. Last one. 16-20. 17-20.
18-20. Akhir 21-18. Bola. Sini, bola tetap. Siap, 0-0. 0-1. Tono. 0-2. 1-2. Poin. 2-2. Pindah. 2-3-2. 3-2. Sama 3. Bola. Sama 3. Empat, tiga. Lima, tiga. Enam, tiga. Bola mana? Ini. Enam, tiga. Pindah. 3-7. Pindah sana. Erwin, Pak Joko, terima. 3-7. Net. 3-7. Masuk. 4-7. 5-7. 6-7 poin. 6-7. Sama 7 poin. Sebentar. Siap. 8-7 pindah. 7-8. Pak Joko Slof. Pak Agus terima. 7-8. Wih. 8 sama. Delapan, sembilan. Delapan, sepuluh. Delapan, satu. Delapan, sebelas. Delapan, dua belas. Pindah bola. Siap, 12-8. Wih, 13-8. Poin bagus. Enggak, ini aja nih. Deh, 13-8 Pak Agus. Ayo 14-8. 14-9. 15-9. 16-9 pindah. 9-16. 10-16. 10-16. 10-17. Siap. Net, out. 10-18. 11-18. 11-19. Pindah. Bola tadi di situ.
Nah. Berapa Pak Tony? 11 19 Erwin. Erwin. 19 11. Ya, benar Pak Erwin. At 19 11. Last one 20 11. Wah. 20. Ketemu enggak Pak? Bolanya. 20 12. Net. Dua puluh tiga belas. Dua puluh tiga belas. Masuk. Tim. Minum dulu, minum dulu, minum dulu. Rapper. Ketemu gak, Pak? Bulannya. Biasa ada lagi. Gak ada. Kosong, kosong. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Orang bobo, orang bobo. Win, kamu win. Win. Balas, win, balas. Ayo tepuk tangan yuk. Empat lima, empat lima, satu lagi, empat lima, siap, siap. Yuh. Sama lima, sama lima. Sebentar, sebentar. Siap. Taruh, taruh, belum siap. Siap ya, lima sama. Enam, lima. Enam, lima. 75 76 76 Pak Tony. Net, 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 net. 76 masih. Pampam malah lompat-lompat. Mana sih? 86. Out, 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 out. 9 yang pindah. 6, 9. Masuk, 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 masuk. 6, 10. 7, 10. 8, 10. 9 10 9 10 Wih! 10 sama. 10 sama. 10. Siap. Win, siap, win. Siap. Yuh. Taruh, taruh, taruh. 10 sama. Yuh. Kosong satu. Kosong satu. Kosong dua. Kosong dua. Woi. Satu dua.
Nah, bagus banget. Masuk. Masuk, masuk, masuk. Satu, tiga. Wih. Dua, tiga. Pindah bola. Sebentar, sebentar. Siap. Tiga, dua. Empat, dua. Lima, dua. Lima, dua. Siap. Lima, tiga. Enam, tiga. Tujuh, tiga, pindah. Tiga belas, tujuh. Belas. Out. 14, 17 poin. Empat belas, 18. Sebentar, sebentar, sebentar. Siap, 14, 18. 14, 19. 14, last one. Enggak. 15, pindah. Last one ya. Last one, 15. 16, 20, 16. 20, 16. 20, 16. Awal, keluar. 20, 17. Net, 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 net.